Mayat dua lelaki dipercayai warga asing ditemui terapung dalam jarak kira-kira 4 kilometer antara satu sama lain di Sungai Kulim dekat Kampung Tun Sardon, Bukit Mertajam, lewat petang semalam. Mayat berkenaan dijumpai oleh orang awam yang lalu-lalang di kawasan berkenaan. Mayat pertama ditemui terapung dibungkus di dalam kain, manakala mayat kedua ditemui dalam keadaan separuh bogel. Menurut jurucakap polis, siasatan awal ke atas mayat kedua mendapati terdapat kesan jerutan di leher. Polis mengambil masa lebih satu jam untuk membawa naik mayat dengan bantuan jabatan bomba dan penyelamat. Kedua-dua mayat dihantar ke Hospital Seberang Jaya untuk dibedah siasat. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pulau Pinang, SIC Mazlan Kesah, ketika dihubungi mengesahkan kejadian berkenaan.